Okay, bismillah, kita tadi kita redah ke Azmi dah baca Aunisarah. Aunisarah maju dah. Mujid. Oh, okey. Iqra, iqra'i. Okey. Ad-darsu as-salisu al-fasli. Bidun al-islam lah. Fasli. Fasli. Nun. A'udzubillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun walqalimi wama yasturun. Walqalami wama yasturun. Okey, syukran. Summa. Sambung Ustaz. Naam. Wasil. Al-qawaidu. Al-mufradu wal musanna wal jam wal jam'u. Okey. Alhamdulillah, syukran jazilan. Okey. Ad-darsu chapter as-salis. Fasli. Okey, fasli ya. Okey. Unzur kalimah fasli. Unzur kalimah fasli. Asl kalimah hakaza. Asl kalimah. Alif lam wa sad lam. Al fasl. Al-faslu. Okay. Al-faslu class. Fasli my class. Okay, jadi kita nak kata kelas ni macam mana? Kita tak boleh kata la mungkin an naqul al-fasli. Khatak. Al-fasli. Khatak. Haza khatak. Haza sawab. Okay ya. Eh? Al-faslu sahih. Al-fasli khata' walakin fasli huna sahih. Okay. Misal akhar. Misal akhar. Contoh lain. Okay. Ar-rab. Mana Rab? Mana Rab? Tuhan. Tuhan. Ar-rabbu. Okay. Tuhan. Kita kan bahasa doa kan? Nakra ad-du'a. Masalah naqul ya rab wahai ya rabbi. Mudah sah ya rabbi itu nakra ya rabbi la nakra ya ar-rabbi khata. Okey, as-sawab huna haza khata. Ya Ar-Rabbi khata. Ya Rabbi sahih. Ya Ar-Rabbi khata. Faham tu? Faham tu? Faham nak Ustaz. Okay. Ini dia tambah satu di kalimah. Misal akhar. Contoh lain. Okay. Habibun. Mana Habibun? Makna habibun? Sayangku. Ah, muntaz. Belum ada ku lagi ya. Oh, sayang. Kekasih. Kekasih ya. Habibun kekasih. Jadi iza nuri annaqul sayangku takkan sebut habibi. Habibi. Takaza. Habibi. Untuk. Habibi. La naqra. Misalnya Al-Habib. Khata. Al-Habibi. Khata. Okay. Faham tu? Faham tu? Faham tu? Okay, Alhamdulillah. Okay, haza awal. Haza awal. Wa summa nurid an nafhama al-kalimah fil Quran. Kama kultu lakum, kama turid. Bagaimana yang kamu semua nak untuk faham Al-Quran. Okey. Azamuhum jidan. Makna nun, kalimah nun, makna huruf. Makna nun. Makna nun. Makna nun. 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 Makna? La'arif Ustaz. La'arif. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Okey. Nun huruf al-arabiyah. Huruf al-huruf al-arabiyah. Nun
huruf al-Arabiyah, misal alif lam mim huruf, alif lam mim ra al-huruf al-Arabiyah, la na'rif hadhihi al-huruf illa Allah a'lam, melainkan Allah yang lebih mengetahui. Okay, al-huruf huna nun. Okay, wa summa makna waw huna dengan dan dan waw dan. Okay, kita apa, kita tengok dulu waw dan. Al-qalam makna qalam pen. Das waw dan. Okay, das ma. Apa nama? Ma ismuka, masalan? Ma ismuka? Ma rabbuka? Apa? Siapa? Oh, apa? Apa? Oh, apa? Walakin nazid kalimah yang. Apa yang? Okay, dia ada kata lain sikit. Dia akan belajar lah. Apa yang? Yas turun. Makna yas turun? Katabah. Makna katabah? Buku. Katabah. Kitab, kitab, buku, katabah, yak tubuh. Tulis. Mumtaz. Yak tubuh. Okay. Yak tubuh. Ada apa ni? Sinonim. Yak tubuh. Okay. Okay. Yeah. Tulis. Tulis. Okay. Alhamdulillah. Ha? Okay. Sekarang tengok balik. Sebelum kita mula, okey. Kita tengok kalimah sini. Al-kalimah al-qalam. Waw wa alif huna al-kalimah mim huna huruf al-akhir. Harakat-harakat maza. Mi. Harakat maza. Wahid harakat? La. Indana harakat kam? Harakat? Harakat Arabiyah. Fathah, oh, dhammah, kasrah. Kasrah, mudah. Ha? Al-kasrah. Kasrah, muhim lah. Kita nak ulang balik refresh balik. Al-kasrah. Okey. Nanzur kalimah huna. Nanzur. Waw. Wa hazihil kalimah. Ayuh harakat huna. Ad-dhammah. Ad-dhammah. Muntas. Ad-dhammah. Muntas, ha? Ad-dhammah. Okey. Intabihu jahidain, ha? Intabihu jahidain, ha? Ambil perhatian. Kita tengok dekat ayat lain, ha? Ayat lain. Al-misal akhar. Naqra ba'da fasli. Kita baca selalu, baca dalam, baca lepas habis kelas. Kita baca apa? Surah. Surah apa? Surah lepas habis kelas kita terus baca doa surah apa? Surah Al-Asr. Okey, baca doa wal Al-Asr. Ra berapa? Mufat. Kasrah. Kasrah. Ah, ke bawah, ha? Kasrah. Wal Asri. Okey, wal Asri. Okey, ya. Wawuna. Makna waw? Wal Asri. Makna wal Asri? Demi masa. Demi masa. Waw huna maknahu demi. Ha, laisa makna dan. Okey. Kulul kalimah, kullu al-kalimah ba'da waw iza kana al-kalimah huna al-kasrah. Iza kana al-kasrah, kebanyakannya kasrah, maknahu waw huna demi. Laisa dan. Wal huna waw ba'dahu dhammah. Wal waw huna dan. Faham tu? Faham. Masalan, masalan lah. Al-mufradu wal-musanna wal-jam'i. Singular, dua demi jama'. Macam tu. Kalau kita baca wal-jam'i. Okay, eh? Faham tu? Okay. Misal akhar, misal akhar. Kita sumpah, kita sumpah, ha? Kita sumpah kita sebab apa?
sumpah. Dia sumpah sebab apa? Keadaan apa? Sumpah. Kalau kita bersumpah macam mana? Lillah. Sekali lagi? Lillah. Biasa yang yang biasa yang sebut. Wallahi. Wallahi. Ah, wallahi. Tengok asalnya tulis wallahi. Muntas lah tengok. Wallahi, demi Allah. Iza kana naqra' wallahu. Mana? Wallahu masalah. Wallahu. Dan Allah. Dan Allah. Faham tu? Al-farqu baina wal-asri wal-asru wallahi wallahu. Faham tu? Faham tak Ustaz? Okay. Jadi kita macam nak sebut contoh dulu lah. Dalam kalau dalam dulu kalau kita dalam, saya kata ada CA ada CB kan. Okay, CA. CA dengan CB. CA ni ambil lah dia punya apa ni kek. Al-Kak kek kan. Ambil kek je. Dia makan kek. Kawan dia letak kek dalam bilik, dia makan. Dia makan sikit. Apa? Secubit. Ketak. Lepas tu CB tanya lah kat CA. Akal tak al-Kak? Lepas tu CA kata lah, lam akul. Saya tak makan pun. Lepas tu yang CA ni belajar bahasa Arab. CB ni tak belajar bahasa Arab. Lepas tu hang sumpah sekarang. Dia kata kat CA kan. Lepas tu dia kata okey. Lepas tu dia kata wallahu lam akul ba. Lepas tu CB pun kata okey. Dia pun percayalah sebab CA tu dah sumpah. Betul tak sumpah dia tu? Betul tak dia baca tu? Tak baca. Sebab dia tahu kalau sumpah kalau dia sebut wallahi dia makan. Nanti kalau kita sumpah ni kena laknat lah. Dan sebagainya lah. Kena laknat lah kalau bahasa mudah ni kena laknat lah. Kena bayar denda kafarah. Jadi dia pun tahu kawan dia ni tak baca bahasa Arab. Tak apalah biar aku baca wallahu lam aku aku tak you don Allah aku tak makan pun. Tapi dia makan. Macam tu. Jadi B pun tak baca Arab. Tak apa dia pun percaya. Tapi ada contoh lain pula. Si A pun belajar bahasa Arab, si B pun belajar bahasa Arab. Dia kata sumpah sang, sumpah. Lepas tu yang si A kata wallahu. Si B pun kata, kau ingat aku tak belajar bahasa Arab ke? Ang baca balik wallahi. Lepas tu kawan A dia kata, wallahi wallahi ya aku makan. Begitulah. Jadi bahasa Arab ni penting tak penting? Baris tu penting lah. Baris tu penting. Jadi kalau kita nak tengok kalau kali kamu dah bagi bahasa Arab kan. Jadi tak boleh lah nak main-main wallahu wallahi. Jadi huruf tu penting. Jadi kita tengok kat sini, apa kita nak faham kat sini ayat ni? Wallahi dan bukan dan demi pena. Itu Allah bersumpah dengan pena. Beza makna tak? Dan demi beza tak? Beza Ustaz. Beza lah. Sebab Allah nak kata Allah bersumpah demi pena. Bukan kita nak Allah kata tertampen. Bukan cerita tertampen. Tapi demi pena. Nak beritahu betapa pentingnya pen. Okey. Itu yang pertama lah. Okey. Yas turun. Okey ya. Tengok kat sini pula. Yas turun maknahu yak tubun. Okey. Dalam bahasa. Asif ya. Jadi itu kata kalau baca sini wal qalami kadang-kadang kalau kita baca Quran kalau kita naqra wal qalamu khata. Zakana khata kita dapat dosalah zamban. Okey. Hasalna zamban. Jadi Al-Quran ni kadang-kadang kalau kita kena tengok baris tu. Baris tu sangat penting. Kerana kalau kita baca naqra bil bil harakat ghair sahihah kita dapat dosalah. Jadi kita kena baca Al-Quran dengan baris ni yang betul. Tak apa baca slow-slow. Wal qalami wa ma yasturun. Baca slow-slow. Jangan baca kita wal qalamu wa ma yasturun. Ada kena tengok setiap huruf ni penting. Setiap bukan sekat huruf. Setiap baris ni sangat penting. Kerana berubah saja baris boleh berubah makna. Faham tu? Faham tu? Fahimna. Fahimna. Itu yang mulah. Yang kedua saya dah kat sini lah. Pengajaran kat sini lah. Yasturul kalau bahasa Arab yaktubun apa ni? Write. Write. Okay. What they write. Macam tu lah.
Yasturu dalam bahasa Inggeris dia sebut ni. Inscribe. Submit tu. Kalimat inscribe. Inscribe. Kalau write ini macam ni lah. Kalau write, yaktubun kita boleh padam. Kalau yasturun, dia kataan dia macam inscribe lah maksud dia. Tetapi yasturun ni, dia lebih kuat daripada kataan yaktubun. Dia bukan sekadar write, tapi dia record. Macam itulah. Tu panggil yasturun. Maksudnya dia write and record. Itu. The write and record. Plus lah. Maksudnya perkataan ni lebih kuat daripada yaktubun. Sebab Allah tak guna wama yaktubun. Allah guna wama yasturun. Perkataan ni sangat. Maksudnya sini Allah kata demi pena dan Allah akan mencatatkan amalan-amalan kita. Bukan saya tulis. Allah catat dan record. Sorry, malaikat tu akan record segala amalan-amalan kita. Kan? Kita belajar, kan? Kita tolong mak ayah. Semuanya dicatat dan direkod. Kita buat benda yang tak baik, direkod. Tapi kalau kita beristighfar, padamlah. Tapi yasturun tu maknanya lebih kuat daripada mana yang ketubuh. Faham tu? Faham tu? Faham tu? Jadi itulah nak beritahu dalam Quran ni, bila dia ungkapkan kalimat dia tu, ada maknanya yang lebih kuat. Tapi kau nak kata bahasa Melayu, nak guna bahasa Arab boleh je. Wal qalami wama yaktubun. Kalimat sahihah. Al jawab sahihah. Walakin al-Quran yastakdimu kalimat yasturun. Al-Quran gunakan yasturun sebab kalimat yasturun lebih kuat daripada makna katabah tadi. Boleh faham tu? Dapat tak? Okey, ringkas saja ringkas. Okey, kita baca kat sini ya. Okey. Indakum soal, ada soalan? Ada soalan? Tak, Ustaz. Okey, tak ada soalan lah. Okey. Okey. Azwa, ikra'i. Ini Ustaz. Terso efelis firstly. Firstly. Istamik warati sa'atin saburatin lauhatin hakibatin kursiyin maktabin rafin. Okey, fahimna, syukran jazilan. Sa'atun fahimna, saburatun huna, lauhatun huna, wa hakibatun huna, kursiyun huna, maktabun fahimna, rafun huna. Okey, fahimna al-kalimah. Okey, salun jiddana. Okey, okay. Nakra huna. Okey. Okey, interview jayidan. Ini penting. Interview jayidan. Dah baca belum? Belum kan? Belum kan? Okey. Qara'tum la? Okey. Azwa Mayasin, ikra, ikra'i. Ya, ikra waradi. Hadza kitabu. Hadza kitabu jadi. Hadza kitabu alam tadi. Syukuran jazilan. Okey. Okey, interview hujaidana. Hadza kitabun. Hadza kitabun. Hadza muzakkar wa kitabun muzakkar. Okey. Kitabu. Awal. Wasani. Unzur jaidan, unzur. Al-kitabu. Alif lam naqra bidhammah. Biduni alif lam naqra bidhammatani. Naqra bidhammataini. Dhammatani au dhammataini, kilahuma sahih. Dhammatani au dhammataini. Okay. Alif lam dhammah faqat. Biduni alif lam dhammatani. Misalan al-kitabu jadidun. La naqra al-kitabun. Khata. Al-kitabu sahih. Jadidun sahih. La naqra al-kitabu jadidu. Khata. Faham tu? Faham tu mah? Okey.
وثم انظر جيدا أول كلمة نقرأ بالضمة لا نقرأ الكتاب خطأ الأول كلمة كلمة هي متمة لا نقرأ الكتاب خطأ نقرأ الكتاب الكتاب جديد لا نقرأ الكتاب وثم جديد لا نقرأ جديدا خطأ جديد خطأ الكتاب جديد هذا كتاب الكتاب جديد okay, كلمة dan duduk pada dua kataan okay. انظر المثال الثالث okay. الكتاب صحيح بو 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 الكتاب لا نقرأ الكتاب لا نقرأ خطأ لا نقرأ الكتاب خطأ أول كلمة في العربية بالضمة okay. الكتاب على على ما معنى على المكتب هنا ما معنى على atas atas okey okey okay. unzur jaydan ala wa ba'da ala al kalimah huna hadhihi al kalimah ba'da ala naqra bi madha bi harakat madha kasrah la naqra al kitabu ala al maktaba khata لا نقرأ الكتاب على المكتب قطع فهمتم؟ فهمتم؟ فهمتم هذا مثال الأول okay. مثال الثاني contohnya kedua المثال الثاني بلقيس اقرأي هذه مسطرة المسطرة طويلة المسطرة في مقلمة okay, ممتاز شكرا okay. هذه مؤنث مسطرة مؤنث لا نقرأ هذا مسطرة خطأ لا نقرأ هذه كتاب خطأ okay. إذا نقرأ إذن نقرأ هذه مسطرة المؤنث والمؤنث هذه مسطرة ها okay. ثم المسطرة ضمة أيضا وطويلة مؤنث ت و ت المسطرة طويلة هذا طويلة هذا طويلة و قصيرة هذا معنى طويلة اوكي satu contoh misal saya cuba dalam dulu panjang panjang ممتاز اوكي okay. kalau قصير pendek pendek اوكي okay, قصير طويل قصير المسطرة طويلة مؤنث والمؤنث اوكي okay. لا نقرا المسطرة طويلٌ خطأ لا نقرأ هكذا طويلٌ خطأ لأن لماذا؟ لأن المسطرة مؤنث وطويلٌ مذكر الصواب المسطرة طويلة مؤنث والمؤنث اوكي وثم مثال آخر وهي اثنان ثلاثة سوري آسف المسطرة في ما معنى في أني هذه المقلمة دلم ممتازة دلم في نأس مثل على ما معنى مثل على بعد الفي الكلمة هنا بعد الفي كسرة الكلمة بعد الفي كسرة لا نقرأ المسطرة في المقلمة خطأ المسطرة في المقلمة خطأ
Faham tu? Faham tu? Fahimna. Indakum soal? Indakum soal? Ada soalan? Okey. Ada soalan? Jelas? Jelas, Ustaz. Okey. Kita pergi ni, ini sama je. Nafsu syaik. Nafsu syaik. Okey, tengok sini pula. So Asif. Cik Haikal, ikrai, ikra. Haza rafun. Ar-rafu tawilun. Ar-rafu khalfa fas. Al-fas. Okey. Mungkas lah, syukran. Okey. Haza rafun. Haza raf. Haza muzakkar. Rafun muzakkar. Tawilun, mana tawil? Tawilun. Haza tawil, tawil. Ra. Dah tegak, tawil. Tinggi. Lurus. Tinggi, panjang. Okey ya, tawil. Okey. Raf muzakkar wa tawilun muzakkar. La naqra ar-rafu tawilatun, khata. Okey, ar-rafu tawilun. Limaza? Ar-rafu muzakkar wa tawilun muzakkar. Itu. Okey, summa as-salis ar-rafu khalfa al-fasli. Khalfa, ma mana khalfa? Ma mana khalfa? Khalfa. Khalfa di belakang. Muntas. Muntas. Khalfa belakang. Okay, muntas ah. Ha? Okay, nampak ke sini belakang? Oh, boleh tu. Khalfa. Okey, khalfa belakang muntas. Okey. Khalfa misil fi. Khalfa misil ala. Ma makna? Ba'da khalfa, ba'da al-khalfa. Kalimah huna kasrah. Ar-rafu khalfal fasli. La naqra khalfa faslu khata. La naqra khalfa fasli khata. Sorry. La naqra khalfa fasla khata. Okay. Ar-rafu khalfal fasli. Okay. Misal akhar. Yang ni tidur ini sama juga. Curadi, ikra'i. Ikra' Ustaz. Naam. Naam. Yang okey. Hazihi saburatun. Al-saburatun. Al-saburatu. Al-saburatun natifatun. Tu. As-saburatu. As-saburatu. Ya. Yeah. Okey, mumtaz. Al-mu'allimu amama. Al-mu'allimu. Al-mu'allimu amama al-saburati. Okey, mumtaz. Syukran jazilan. Okey, uzur jaidara. Okey, saya besarkan sikit ini. Okey. Tasydid ba'dah kasrah. Naqra' li. Bada kasrah. Ha? Kalau tasydid syaddah atas dia bari batah. Okey. Okey. Hadhis saburah. Saburah. Muannas saburah muannas. Okey. As-saburatu nazifatun. Apa makna nazifatun? Hadha nazif. Blackboard. Tak. Saburah. Hadha saburah. Ni. Hadha nazif. Hadha nazif. Bantu. Hadha nazif. Lebar. Wide. Bersih. Bersih, nudas. Bersih. Bersih, ya. Oh, an-nazafastu bin al-iman. Kebersihan separuh. Ya, muntas. Muntas. Syukran jazilan. Syukran jazilan. Muntas. Baru ingat. Alhamdulillah. Nasibul kalimah. An-nazafah. Syukran. An-nazafatu min al-iman. Syukran. Alhamdulillah. Okay. An-nazafatu. Syukran. Okay. Saburatu nazifatu mu'annas wal mu'annas.
wal muallimu amama as-sabura. Okay, amama khalfa, khalfa amama depan. Depan. As-sabura. Okay, amama misil khalfa. Amama misil khalfa. Was-sabura naqra' bil kasrah. Amama as-saburati. Amama as-saburati. Amama as-saburati. La naqra' saburata. La naqra' saburatu. Khata'. Okay. Fahimtum? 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 Okay. Nastareh daqiqatan. Kita rehat 2 minit. Lepas tu kita masuk sikit lagi. Dua contoh ni. Lepas tu kita habis. Nastareh 2 minit. Dah pun nak pergi makan biskut ke karoti kan. Kita rehat 2 minit. Boleh? Okay. Kita rehat dulu sekejap. Okey. Boleh? Dah sedia? Okey. Bersambung ah. Sambung sikit lagi boleh? Sikit lagi. Sikit lagi. Ada dua kataan lagi itu kita habis ah. Sikit lagi. Ah, sikit lagi. Dua ni je. Yang ni yang ni. Indakum soal, ada soalan tak? Ada soalan tak? Losses. Okey, dia. Dia wujud. Ya, Ustaz. Okey, ikra. Ikra'i. Hazihi lawhatun. Al-lawhatu kabirotun. Al-misbahu fauqa al-lawhati. Okey, mudah. Hazihi mu'annas, lawhatun mu'annas. Al-lawhatu mu'annas, kabiratun mu'annas. Lawha. Mana kabirah? Besar. Besar. Okey, besar. Lauhatu kabira. Fauqa hazal misbah. Hazal misbah. Hazal misbah. Okey. Fauqa. Mana fauqa? Hazal misbah. Hazihi lauha. Mana fauqa? Fauqa nafsul makna ala. Fauqa ala. Ala fauqa. Fauqa ala. Mana? Atas. Okey. Al-lauha. Lauha fahimna. Okey. Al-muhim fauqa mislu ala. Fauqa mislu qalfa. Ba'da fauqa naqra bil kasrah. Al-misbahu fauqa al-lauhati. Okey. Wa summa al-akhir. Okey. Ni yang ni agak penting dan paling penting. Wa akhir, akhir Allah Akbar. Okey, Dayang, ikra. Sorry, ikra'i Asif. Hadha qalamun. Al-qalamu jamilun. Al-qalamu li Muhammadi. Muhammadin. Muhammadin. Okey, qalamun hadha, hadha qalamun. Muzakkar, muzakkar. Al-qalamu jamilun. Muzakkar wal muzakkar. Okey ya. Makna jamil? Makna jamil? Cantik. Cantik kan. Al-qalamu jamil. Okey. Al-qalamu okey. Al-akhir intabihu jaidana. Al-qalamu li Muhammadin. Limaza li Muhammadin? Kasratani. Al-lawhati kasrah faqat. Limaza? Limaza kasratan? Kasrah? Limaza nanakra al-qalamu li Muhammadi? Limaza nanakra azah?
Sebab tak ada falco anda semua tu ke? Muntas? Ada lagi jawapan? Cuba lagi. Alif lam. Dekat muntas. Muntas. Tak ada alif lam. Muntas. Muntas ha? Alif lam. Muntas. Itu nama orang eh? Ni Muhammad ini. Okey. Tabu Jaidan. Masalan. Misal akhar. Al-qalamu naqra lil mim ha. Ada alif lam, ada lam, ada alif lam. Muham lil Muham Madi atau Muhammadin. Al-qalamu lil Muhammadi atau Muhammadin. Muhammadi. Muhammadi lil Muhammadi. Okey. Hadza isim. Jika kana misalan al-misal akhar al-qalamu li ta li maza naqra al-makna li faham alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ke al-qalamu li ta li bin au bi bin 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 muntas bin limaza tak ada biduni alif lam iza naqra masalan at-talib masalan okey at-talibi ya yeah. Cakap sama la, alif ni kita buang cakap sama macam ni lah li ta libi okey fine tu fine tu aina okey al-muhim al-muhim muzakkar muannas sorry al-muzakkar muzakkar al-muannas al-muannas al-muzakkar muzakkar muannas muannas fahimtum indakum soal indakum soal okey ada soalan ada soalan tak ada yang tak jelas habislah habis cepat je untuk hari ni ha, ada soalan? La, ada? La, okay. La, ha? Okay. Jadi kita buat yang sikit ni sebelum kita habis ni kita buat sikit kerja sikit okay. Okay. Tengok ha? At-tadribul awal istami' summa raddi ma haza haza hasubun jadidun muzakkar muzakkar haz ma hazihi hazihi mu'annas aqibatun mu'annas jadidatun mu'annas fahim tu? Fahim tu? Okay fahim now Ustaz okay jadi buat latihan at-tadribu sani at-tadribu salis at-tadrib awal huna wal akhir huna okey faqat arba' as'ilah okey hanta okey kaifa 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 nak naf'al hanta ke Google Classroom boleh kalau kalau yang kalau yang ada buku tulis terus dalam buku snap je gambar pun boleh nak guna buku nak snap gambar kalau sayang buku tu nak guna apa nak guna PDF nak tulis pun tak ada masalah boleh pelbagai tapi saya nak kalau kali ni saya nak tengok pelajar cuba menulis pula cuba menulis okey okey boleh buat siapa siap boleh keluar sampai muka surat apa dia Ustaz Martan Akhra Martan Akhra okey khamsah wa arbaun at-tadribul sani wa sittah wa arba'un sab'ah wa arba'un samaniyah wa arba'un okey syukran okey afwan okey
Okey. Bismillah. Jika indakum soal, is'aluni. Saya letak dalam, saya buat dalam ni. Ni saya senang, siap